Kita dekat mabuk sekarang, mabuk bangsa. Itu masa PKP dengan bulan puasa mabuk kan, nak makan mabuk. Hari ni teman makan. So macam biasa, speciality mabuk ni ayam madu. Tengok. Uish. Moi. Ditambah dengan telur rebus dan kuah campur. Ni kuah campur dia. Lepas tu didatangi juga dengan acar. Acar timun ada. Okay. So kita hari ni nak try. Masuk dulu. Oh, tu nak kuah nampak? Tak pasti rap. Salat sikit. Bos. Ui, power. Okay. Okay. Thank you. Thank you, bos. Okay. Kita mula-mula kita try nasi dulu. Eh. Nasi dulu. Pasal kari kena minta lagi. Ya? Bismillah. Nasi saja. Nasi dia lembut. Very light. Ini macam Bukhara. Macam mana kasi lain? Sini aja. Kuah-kuah lo. Bisa makan dengan tangan lagi rancok. Tangan ni? Ui, baik. Thank you lah. Ui. Dia bagi kuah madu. Habis lah kuah madu. Habis lah. Kuah madu. Kuah madu guys. Habis madu sepon buah. Lagi sikit. Sama. Patut ramai orang. Sedap. Undeniable lah. Kau biar lah. Kau sorry. Baik. Thank you.
Oh, dah sini sikit. Buku ya, apa tu yang? Tujuh, kuah. Macam mabuk eh. Hari, dah macam apa? Lep, lep tu. Hai. Belum apa? Buku dah. Belum sampai dapat makan. Nah, kat sini. Ayam madu dia macam kat luar tu macam keras sikit. Pasal sebab dia goreng lama. Sebab madu eh. Ha? Dah minta ke? Simbahkan madu. Madu ke gula dia buat? Hmm. Madu lasi. Ya, kau sangat jangan sedut. Baik. Oh. Sini pergi mesti. Ah, siapa rekomen? Tu hantar kot. Apa? Aku? Dekat dah tu. Memang ada naik beli. Siapa tak habis mek aku? Sofa. Apa boleh try weh? Tak nak bohong. Tak payah tanya lag tau. Lag di belakang lah. Oh, lag tau. Lag betul ya. Tapi jangan tuang kuah madu tu banyak kan? Dia overpower. Eh? Kan? Mana dia overpower? Nasi tak lebih? Tak lah. Bagi doyan lah. Ini tak ambil kan? Kacau. Kau dia tak kasih ni, ni pun kasih. Dia yang kaya apa? Pizza? Oh. Nak kuat apa ni? Ya. Dia kat mana? Undang. Ha? Undang. Gracias.
Merah.